Alah! Akak bunyikanlah lagi. Kita orang baru nak tengok. Tak nak. Akak, kat kampung sebelah ada fun fair. Kita orang nak pergi? Boleh? Pergilah. Kita orang mana boleh pergi sendiri? Akak kena bawa. Tak nak. Sebab akak dah pergi. Tak ajak pun. Tak sayang kita orang lah tu. Siapa yang tak sayang? Cakap, cakap. Anggap. Pergi fun fair tak bawa kita orang. Fun fair? Dah lama tak ada. Opa pernah pergi ke? Selalu. Masa dulu-dulu. Ada apa kat situ? Macam-macam ada. Mainan baling otos, baling gelong, pancing ikan. Dan yang paling opa suka bila dapat naik kuda pusing-pusing. Rose pun suka naik tu. Sampai kepala pusing. Wah, macam seronok je. Jom pergi opa, upin teman. Ipin pun, ipin pun. Rose pun. Aku dah pernah pergi banyak kali. Daddy bawa. Seronok sangat. Apa yang seronok? Ceritalah. Yang seronoknya, dia dapat makan gula-gula kapas, apple madu, strawberry coklat, ice cream dan macam-macam lagi. Maklumlah, itu payung Daddy. Minta aja semua dapat. Kalau tidak, dia menangis. Tak nak apa lagi? Alah, aku main-main je. Minta maaf, Yaisan. Minta maaf. Tak nak. Tak dapat pergi lagi. Tak tahu. Saya apa mau pergi? Susanti, nanti kita pergi sama-sama. Bisa aja. Baru nak pergi. Aku tiap-tiap malam mana sana. Jual ayam, aku tak jual RM2. Aku jual satu, RM2. Fuh, laku. Patutlah kerja sekolah asyik tak siap. Ish, kau ni main. Ish. Tak sabarnya nak pergi. Malam ni kita pergi fun fair, geng. Sepatutnya. Tapi, akak kau dah demam. Pagi tadi pergi sekolah elok je. Bila kena apa? Baru ni ha demam. Korang pergilah. Tapi akak macam mana? Taulah akak jaga diri. Tapi akak... macam mana? Nak pergi juga ke malam ni? Kesian akak tinggal sorang-sorang. Kita pergi lain kali je lah, opa. Yelah. Akak dah betul-betul sihat ke ni? Dah. Yay! Malam ni bolehlah pergi fun fair. Boleh. Yay! Fun fair tu dah habis. Upin lagi pin, ragam laksinya. Kau disenangi, sabar jumpa.
Kakak dah betul-betul sihat ke ni? Dah. Huh? Yeay! Malam ni bolehlah pergi fun fair. Yahoo! Boleh, boleh, boleh. Yeay! Huh? Fun fair tu dah habis. Betul ke ni, Opa? Bila habis? Entah. Opa tengok tempat tu dah kosong. Aik, akak pula. Yelah, kenapa akak demam? Dah tak dapat pergi fun fair. Pin, jangan terbenung je. Marilah main. Tak naklah, nak balik. Busailah. Apalah nak sedih-sedih. Tak dapat bagi fanfare je. Tuan-tuan dan tuan-tuan. Mari ramai-ramai. Fanfare kampung durian runtuh. Ada macam-macam pemainan. Dan persembahan bangsawan. Mana fanfare? Dia buat kat kampung kita pula. Yeay! Boleh kita orang pergi. Kena bagi tahu apa. Yeay! Boleh jual ayam. Satu, RM2, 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 RM2. Apa, Mama Ayu? Opa, ada fun fair. Tahu. Kita pergi malam ni juga. Ish, belum mula lagi. Jom, Opa, kita pergi. Tak, sabar-sabar. Alah, Opa, malam ni dah. Apa kecoh-kecoh ni? Kakak, ada fun fair. Jom pergi. Mesti seronok. Semuanya. Kat mana? Kat padang kampung kita lah. Ha, bagus. Dekat sangat. Boleh kita semua pergi. Kakak, jangan demam lagi. Suka hatilah. Marilah masuk. Nantilah. Harus beli tiket. Opa. Ada? Ada? Kenapa? Habislah. Nanti banyak kau tak dapat main. Opa akan cakap, jangan naik. Tinggi tu. Bahaya. Nanti jatuh. Memandai je kau, Mail. Eh, Opa. Mail masuk dulu. Ipin. Ipin. Nanti beli ayam kat orang aku, ya? Tak nak. Mahal. Jom masuk. Jom. Yeah.
Lepas Opah dapat main. Dah, jom balik. Opah dah penat. Opah, kita orang belum main lagi. Lah. Lupa nak ajak cucu Opah main. Tunggu sini. Barang-barang tu bagi Opah. Jom. Yeay. Akak, nak naik tu? Tak boleh. Ha, yang tu? Tak boleh. Tak senang lah akak. Semua tak boleh. Betul-betul. Kalau dengan Opah, mesti jom. Ipin. Kamu lagi ngapain? Tak main lah. Mari, kita main sama-sama. Mari ikut kita orang. Kakak, kita orang ikut main. Ha, hati-hati. Jangan sesat pula. Wah, saya suka. Rumah hantu. Macam tak seronok je. Kita main lain lah. Jangan takut. Gak apa-apa kok. Kan ada kami. Mana ada takut? Tapi... Jom. Jom. Takut? Biasa aja. Ai, tadi kata gak apa-apa kok. Kan ada kami. Cepatlah. Tuyul tu. Gagaklah. Ha, kat sini kau, Mail. Mak kau duk mencari. Baik pergi cepat. Ha? Iya. Saya mau ikut. Ish, sibuk je. Saya mau apa?
orang tua saja. Pergi dulu ya. Bye. Opa, Nana itu. Lah akak tak bagi naik. Dah, duduk diam-diam. Kejap lagi eloklah tu. Mana apa tahu? Dulu-dulu pun selalu macam ni. Kita jangan gelabah. Ikut arahan yang diberikan baru selamat. Kan betul apa kata? Betul. Ha, dah puas main? Ada lagi satu apa? Kita mesti naik. Seronok. Seronok sangat. Sebab ada opa, akak dan kawan-kawan. Dulu.
pinjam satu. Kenapa kau? Ikan tu keluar dari lukisan. Siapkan kerja cepat. Akak tak nampak. Apa ya? Buat apa tu? Tengah fikir nak lukis apa. Oh, mari akak tolong. Akak, jangan. Lepas sini. Kejap. Dah siap. Cantik kan? Apa tu? Orang lidi. Simba kau dengan air. Hilang nanti. Upin. Trisiki. Biarkan je lah ayah. Upin. Ipin. Mari kejap, tolong akak. Datang ni. Nak ke mana tu?
lah. Upin, Ipin, siapa lama ni? Baik. Pergilah aku, pergilah. Dekil hari ni. Macam tu nak hilangkan. Ya, Mai. Bunganya sudah hilang. Jangan marah. Hai, ya, Mai. Susanti, mari lukis bunga baru. Mai, jangan kacau. Saya ada pensel warna. Saya mau bunga merah. Maknanya, kalau diwarnakan, lukisan ini takkan hilang bila kena air. Hebat! Mana pensel tu? Pensel ajaib! Bahagian 3! Mana pensel tu? Siap! Hebat tak? Bukan macam Fizi. Lukis awan hitam.
Tadi aku ada lukis satu benda lagi. Nasib baik kita orang tak ada apa-apa. Orang lidi selamatkan kita orang. Pandai betul kau berdua berimajinasi. Banyak sangat berangan-angan. Akak, ini betul-betul jadilah. Bukan imajinasi. Eloklah Upi Ipin pandai berimajinasi. Itu menunjukkan diorang kreatif. Opa, bukan kreatif, tapi kreatif. Kreatif tu apa? Ingat tahu. Orang yang kreatif boleh mencipta. Menghasilkan atau mengembangkan idea-idea baru. Macam tu. Macam korang, bila lukis ikan, boleh bayangkan ikan tu menggelupur. Kreatiflah tu. Cuba tunjuk pada opah. Pensil. Tak patah. Tak boleh lukis.